5, 4, 3, 2, 1, go! Selepas menjadi pengulas sukan profesional, ekoran prestasi suram kontijen negara di sukan SEA Kemboja, tokoh ulama PAS memberikan perhatiannya kepada bidang seni pula. Selaras dengan desakan dibuat partinya, bekas timbalan ketua Dewan Ulama PAS Selangor, Ahmad Dusuki Abdul Rani petang ini berkata, pelbagai kejadian bencana yang berlaku merupakan peringatan daripada Allah. Dia juga berkata kejadian seperti tsunami, banjir, COVID-19 dan tanah runtuh adalah merupakan petunjuk daripada Tuhan. Justeru sepatutnya menginsafkan orang Islam. Mengiringi komennya dengan tangkap layar laporan berita hiburan, Ahmad Dusuki mengaitkan bencana yang disebutkannya itu dengan konsert Coldplay yang bakal berlangsung pada November nanti. Untuk rekod, penganjuran konsert bukanlah sesuatu yang asing di negara ini. Ia turut pernah berlangsung ketika PAS menjadi sebahagian daripada kerajaan pusat antara 2020 sehingga November 2022. Antara artis antarabangsa yang pernah mengadakan konsert dalam tempoh itu ialah Billie Eilish, Boys Like Girls dan Dewa 19. Kapraklah kau PAS, bapak hipokrit. Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin mengesahkan spekulasi lama bahawa Perikatan Nasional cuba memikat bekas pemimpin UMNO Khairi Jamaluddin menjelang 6 pilihan raya negeri. Walaupun ketua gabungan itu menafikan bahawa Khairi ditawarkan jawatan Menteri Besar jika dia menyertai PN, Muhyiddin berkata ada masa yang berbeza untuk menunggu bekas ahli parlimen rembau itu. Kalau dia masuk Bersatu, kita tawar dia majlis pemimpin tertinggi APT. Jika dia setuju, kerana kami tahu dia boleh menyumbang, kata Muhyiddin pada sidang akhbar di Kuala Lumpur. Walaupun tidak menunjukkan sebarang langkah untuk menyertai semula politik sejak dipercayai pada UMNO, Khairi membisu apabila dia hadir ke majlis Aidilfitri anjuran Yayasan Golf Ahmad Muhyiddin pada Sabtu lalu. Semasa episod siaran podcast 2 minggu lalu, Khairi berkata dia kini cenderung 90% untuk bersara daripada politik. Dalam episod itu, dia turut menyoal tetamunya bekas ahli parlimen Bangi, Ong Kian Ming, sama ada dia patut menyertai DAP atau tidak. Ong menjawab secara positif, berkata Khairi dan host bersama siaran podcast itu boleh menjadi calon Perdana Menteri untuk parti DAP. Five, four, three, two, one, go!